Ni boleh bola aku. Tapi tak tahu kalah menang. Fuck B benda. Next flag. Bitter bubo. Argila. Apa kat DC ni? Mana semua lag? Tak nyaruk lah. Sebelah aku apa tak? Double kill. Allah. Flag successfully captured. Defense. Headshot. Double kill. Cici buta. Marah Ana. Dia ada tiga bagang. Ultra kill. Flag captured. Grand kill. Nice. Headshot. Double kill. Tak boleh keluar lagi ya. Grenade. Fire in the hole.
Ultra kill. Headshot. Nice. Flag captured. Flag dropped. Fire in the hole. Smoke out. Ni flyg kat bil dia. Fire in the hole. Engage the enemy. Weapons clear. Flag captured. Lari pun oi. Ah, pun relax. Cima, aku dalam belakang benda ni ah. Flag captured. Team victorious. Yes. Black shot.